rasa tak tinggi sikit kan, tinggi tepi pagar kat benda ni. Yelah, cara seseorang naik kuda. Pegang! Inilah orang jago naik kuda. Okay, orang jago naik kuda. Sini. Rakam ke? Ya, sini lah. Padang muka. Of course, ambil edit video tadi dia kena gonggong pada muka. Sila video? Ya. Gambar lah pula. Tak nak. Gambar.